Okay, Dan, firstly aku nak cakap terima kasih lah sudi datang kat rumah aku ni. Inilah rumah aku, kampung aku kat Muar. Tahu. Kalau raya biasa balik sini. Tapi kau sekarang dah jarang lah raya, selalu pergi tournament je. Itulah, sibuk ni. Tapi Din, untuk hari ni aku cakap dengan kau ni, kita berbual 2 tahun lepas. Dah lama tak berbual 2 tahun lepas ke hampir 3 tahun lah. Hampir 3 tahun 2 tahun lebih. 2 tahun lebih So hari ni aku bercakap dengan kau pun dah orang kata jadi sebagai pemain nombor 2 dunia dah. So first sebelum kita borak lebih panjang, apa perasaan tu? Gembira lah, mestilah gembira. Gembira Sebab dulu macam angan-angan kan. Belakang macam cut. Kau jawab je. Sebab dulu macam berangan nak konon nak jadi nombor 1 dunia lah. Walaupun belum tercapai lagi, tapi dah menghampiri lah bagi aku. Tapi kau tahu tak, tempat kau sekarang kan, tempat yang orang kata kalau kita dulu training kecil-kecil, kita memang nak impikan tempat tu. Sekarang kau dah ada kat tempat tu. Jadi kita sebagai kawan-kawan semua ni, aku mewakili kawan-kawan kau semualah. Kita tumpang bangga dan kita tetap bagi sokongan lah. Tapi orang kata untuk nak sampai ke tahap tu pun bukan mudah. Banyak dia punya liku-liku dia punya cabaran dia apa semua. So sebelum ni kita punya yang kita borak dulu tu, kita banyak lebih pada macam mana kau mula, perjalanan kau sampai kau masuk BAM apa semua, and then cabaran-cabaran sampai kau masa kau meningkat naik masa kau muda apa semua. Mungkin ramai yang tertanya-tanya kan, ada satu waktu tu kau buat keputusan untuk nak berpisah balik dengan Afir ni kan, and kau buat keputusan untuk nak partner dengan Haikal Nazri. Boleh cerita sikit tak? Masa tu lepas French Open kot. Masa tu dah hujung tahun lah. 2022 tu. Padahal masa tu awal tahun kita not bad lah. Kita ada champion dekat Jerman, dekat Swiss Open kita runners up kan. Tapi lepas tu hampir berapa tournament dekat 10 tournament juga kita first round je semua. Ada jugalah yang untuk nyuruh aku untuk partner dengan orang lain lah kan. Tapi tak nak sebut siapa kan. Tapi aku fikir panjang lah masa tu. Aku nak cuba benda baru lah. Sebab aku dengan Afif pun dah lama lah partner masa tu. Dan tak ada improvement apa-apa. Betul rasa macam tak jadi. Tak jadi kan. Macam semua serba tak menjadi lah semua. Jadi aku dah ambil keputusan. Aku dah bincang dengan semua. Awal tahun 2023 tu untuk berpecah lah. So macam mana kau masa tu, kau dah lama kan dengan Afir kan, dan banyak juga pencapaian waktu tu sebelum kau pecah tu. So macam mana kau cakap dengan Afir waktu tu? Cara dia macam mana? Masa tu aku cakap dengan dia Through WhatsApp ke? Tak. Aku cakap depan-depan lah. Oh, depan-depan gentle ke kau ni boleh lah. Okay. Lepas tu? Cuba aku cakap dengan dia, kita ni dah lama dah partner kan. Mungkin kita boleh cuba partner baru lah. Mungkin aku dengan Haikal boleh jadi ke, dia dengan Honjan boleh jadi ke. Tapi in the future mungkin kita tak tahu, kita akan partner balik. Kita try benda baru lah. Cakap untuk buat masa sekarang kita partner orang lain dulu. Macam tu lah. Penerimaan dia waktu tu? Nampaklah dia down masa tu. Tapi bila aku dah buat keputusan masa tu nak cuba, memang aku pun down lah masa tu, nak start balik daripada kosong balik. Waktu tu orang macam menjadikan kau ni macam punca lah. Kan, yang orang kata buat keputusan nak pecah apa semua. Tapi macam kau sebut tadi tu, ada individu yang mendorong. Kan, individu yang mendorong tu. Tapi waktu tu individu yang mendorong kau tu apa yang dia buat? Dia suggest kat aku lah. Okay. Untuk partner lah orang baru. Macam tu kan. Jadi
benda tu buat aku berfikir. Lepas tu dia pun selalu tanya aku balik, macam mana kan idea itu macam mana, jadi ke tak. Tapi aku ambil masa lah untuk decide tu kan. Dan bila aku dah decide tu, dia pun setuju. Lepas tu jalan lah. Berapa tournament masa tu partner dengan Haikal? Berapa tournament tak lama lah. Baru 4-5 bulan je. Baru tournament tu tak ingat lah berapa. Tapi ada dapat juga champion satu title lah? Tak champion lah, nombor 2. Kat mana masa tu? China Master masa tu. China Master China Master. Okay, so dalam tempoh 5 bulan tu yelah, kadang-kadang mungkin kita rasa macam kita training dengan dia waktu tu macam tak ada masalah kan. Lepas tu bila dah partner, mungkin kau rasa macam mungkin benda tu adalah tempoh untuk kau rasa macam rehat daripada stres yang kau rasa masa kau dengan Afir dulu kan. So apa yang buat kau sebenarnya berpatah balik tu waktu tu, and cara dia macam mana? Satu, first kali sebab bila dah partner apa semua, aku partner dengan Haikal. Haikal masa tu umur beza dengan aku 5 tahun, 6 tahun. Okay. Sebab aku umur dah makin meningkat. Bila dekat BM ni, bila dah makin meningkat, kita tak tahu. Mungkin kalau kita tak perform sangat, mungkin kita kena buang ke. Macam Haikal muda lagi. Jadi aku pun ada discuss dengan Haikal macam mana. Aku rasa kita punya partnership ni, kita tak tahu boleh jadi ke tak boleh jadi kan. Tapi semua benda pun ambil masa. Tapi aku masa tu aku tak banyak. Sebab aku punya makin meningkat, umur aku dah makin tua kan dalam dunia badminton ni. Jadi aku suggest kat dia juga, sebelum kita terlambat ambil masa setahun 2 tahun, lebih baik kita start balik dari sekarang. Mungkin kau partner dengan orang lain yang lebih muda, yang sebaya dengan kau ke. So kalau macam Haikal waktu tu, dia muda kan. Lepas tu dia dapat partner dengan kau yang orang kata dah ada nama kat situ. Lepas tu mungkin lah kalau aku kat tempat dia, kita rasa macam okay, ini peluang lah kan. Ini peluang untuk dia nak pergi lebih jauh lah kan. Lepas tu bila dia kau buat keputusan untuk kau patah balik pada partner asal waktu Afir, macam mana penerimaan dia waktu tu? Dia terima dengan baik lah benda tu. Dia cakap sebenarnya dia pun fikir benda yang sama. Okay. Dia suka, dia sebab dia dapat belajar benda baru dengan aku kan. Okay. Aku mungkin dia dapat lah belajar benda baru lah. Tapi aku pernah tanya-tanya dia masa tu kan, macam mana partner dengan dia semua. Kadang dia rasa macam pergi tournament tu dia pressure pula. Dia tak, pressure tu tak sama macam dia partner dengan Wan Arif dulu kan. Sebab partner dengan kau ni kau dah ada nama. Lepas tu mungkin orang punya expectation kan bila partner dengan kau ni. Jadi kadang-kadang sampai dia rasa macam waktu dia muda waktu tu kan. Mungkin tapi tu macam proses dia belajar lah waktu tu. Bagus jugalah untuk dia kan. Alright. So kau buat keputusan balik dekat Afir. Tapi adakah kau menyesal dengan tindakan kau berpecah dulu tu, ataupun kau rasa macam tak ada apa-apa yang patut kau nak menyesal pun? Banyak orang cakap memang rugilah kan. Sebab masa tu dah ranking nombor 9 dunia. Olimpik semua dah dekat dah masa tu kan. Memang terlepas peluang tu kan. Tapi aku rasa semua ni ada hikmah lah. Kenapa terjadi kan. Berapa tahun punya usaha tu macam hilang macam tu je. Lepas tu kena start balik. Tapi aku tak takut lah, sebab aku dah usaha. Jadi apa yang aku percaya, yang semua yang terjadi ni ada hikmah dia. Mungkin kalau aku teruskan dengan Afir dulu, partnership ni lagi teruk, lagi teruk dan lagi buang masa kita. Mungkin sampailah kita tua dah tak dapat apa lah. Macam so kita lebih percaya pada hikmah lah. Setiap benda tu tak ada apa pun kita nak menyesal. Betul. Tapi tu je lah jalan proses dia tu. Ya, betul. Kan kadang-kadang kalau kita ni kita ada pasangan, lepas tu kita rasa kita nampak yang mungkin ada pun kita rasa kita ada yang lebih baik. Lepas tu barulah kita macam fikir pasangan kita dulu tu lebih baik. Macam ada pengalaman. Macam itulah kan. Masa kau kat BM lagi tu, masa tu kau berkahwin. Aku masa tu jurulatih kan kat sana kan.
Lepas tu aku jumpa kau cakap dengan aku, kau tunjuk cincin tunang masa tu. Kan, kau dah tunang. Aku macam terkejut lah. Sebab yelah, kita masa tu tak adalah borak pasal benda-benda macam tu kan. Tiba-tiba kau tunang apa semua. And then kau buat keputusan untuk nak bernikah apa semua. So Mawar Mutiara ni kan. So boleh cerita sikit macam mana awal pengenalan tu? Awal pengenalan. Awal pengenalan tu macam mana? Mungkin yelah, macam aku tadi dah ada pengalaman. Betul? Ni aku kenal dia dah lama dah. Okay. Daripada zaman tadika lagi. Oh, daripada tadika Tadika. Oh. Tapi Tadika kat mana? Tadika dekat Muar. Kat Muar Dekat Muar. Tapi masa tadika je lah. Kita satu sekolah macam tu. Jumpa balik? Jumpa balik masa umur 20 tahun. 20 tahun 20 tahun. Masa tu dah lepas 14 tahun lepas Okey, tu. Okey, macam mana boleh jumpa balik tu? Kau terserempak ke, terlanggar ke? Tak ada lah. Masa tu aku tengah lepak dengan member aku. Aduh. Dekat tengah lepak makan. Lepas tu kat belakang kedai makan tu ada lah tadika kan. Okey, Tu member aku tu tanya lah. Apa, dulu kau tadika mana kan? Aku tadika inilah tadika paduan kat Muar kan. Lepas tu aku teringat lah ada satu nama ni kan. Buat nama dia unik sikit kan. Mawar Mutiara kan. Jadi aku teringat lah sebab memang masa kecil-kecil tu ada crush. Dah gatal. Dah berminat lah sebab dia memang duduk sebelah aku masa tu. Sebab dia belajar pandai masa tu. Okey. Aku belajar biasa-biasa kan. Okey. Tadika dah pandai? Dah pandai lah. Okey. Jadi teringat lah nama tu. Mawar Mutiara ni. Mawar macam Mutiara. Yelah, nama tu unik. Dia tak, bukan nama awam orang kata. Betul. Lepas tu balik pergi search lah kan. Start follow. Lepas tu dia pun ingat. Tak, maksudnya kau search kau nama Mawar Mutiara tu kau search kat IG macam tu. IG. Lepas tu kau macam mana kau boleh dah lah 14 tahun tak jumpa dia. Last jumpa tadika macam mana kau boleh cam ni lah budak dia. Aku memang ingat muka dia masa kecil tu macam mana. Tapi masa besar macam ini macam sama ni kan. Okey, follow lah. Punya dia pun ingat. Okey. Sebab nama bapak aku pun unik. Iyalah, Romsani. Romsani kan. Kalau nama Noizuddin tu nama awam lah. Nama awam. Dia ingat Romsani tu. Romsani. Okey. Baik. Boleh share tak member yang cakap pasal tadika? Member tu kau lah. Okey, so itulah awal pengenalan dekat situ lah. Lepas tu chat. Lepas tu biasalah proses dia tu. Kau pun ada pengalaman. Alright. So sekarang ni kau dah dikurniakan seorang anak. Abdul Malik Izzuddin Romsani. Betul. Okay, so boleh cerita sikit, share sikit apa makna dua insan ni dalam hidup kau sekarang? Ni rezeki aku lah. Ni dua insan yang istimewa untuk aku. Jatuh bangun aku, dia orang lah yang support kan. Walaupun Malik tu baru keluar, tapi tu macam punca semangat aku lah. Ada tak kadang tengah main tu teringat? Mestilah teringat. Pergi jauh-jauh tu lama-lama kan. Rindu kan. Mesti ada. Kau buat keputusan untuk keluar BM, kau dengan Afif buat keputusan untuk keluar BM. Apa yang buatkan kau rasa masa tu macam kau kat BM dah lama. Kau masuk umur 18. Lepas tu kau keluar umur 27 lah tahun lepas. 27 kau keluar. So dekat 10 tahun kau kat dalam. Kau dengan rutin yang sama kan. Orang kata kau dah environment yang kau dah terbiasa waktu tu kan. So masa tu apa yang buat kau rasa macam dah sampai masa aku nak kena berdikari ni, ataupun aku nak turn to professional. Kadang-kadang mungkin orang risau kan. Kadang-kadang banyak orang cakap kalau turn professional ni ada disadvantage dia, ada kekurangan dia. Kalau kat BM dia lebih macam orang kata lebih secure lah. Orang kata kita nak tournament ke apa ke, kita tak payah fikir, kita hanya training and perform. Kat luar kita banyak benda nak kena buat, so fokus akan lari. So masa tu kau rasa macam mungkin aku dah tak boleh nak pergi jauh sangat ke, macam mana ke? Masa tu apa yang buat kau sampai keluar tu? Nak cuba benda baru lah. Okey. Mungkin orang anggap
keluar BM ni sesuatu yang tak senang lah. Memang bagi aku pun tak senang. Sebab dekat BM semua dah complete dah. Betul. Fasiliti dia orang, training apa semua. Kau tinggal pergi training, pergi tournament je. Kat luar ni macam-macam benda lah kau kena buat. Nak kena uruskan flight, hotel, daftar nama apa semua. Kena buat semua sendiri kan? Semua sendiri. Banyak benda lah nak kena buat. Tapi benda-benda tu yang banyak lagi aku interact dengan Afir tu. Sesuatu yang aku tak dapat kat BM kan. Okay. Walaupun hari-hari training apa semua. Kau tak anggap benda tu macam disadvantage lah, macam benda susah. Beban lah. Kadang orang rasa macam nak tiket flight nak urus sendiri, nak tu apa sendiri. Kat BM senang. Tapi kau rasa macam kau ambil benda tu positif lah kan? Positif lah. Kalau aku ambil benda tu negatif, hancur lah aku. Okay. Aku anggap benda tu cabaran untuk aku. Lagi susah aku nak berjaya, lagi manis aku dapat nanti. Kau masuk umur 18. Kau keluar tu umur 27. So hampir 10 tahun dekat sana. Kau dah biasa dengan environment yang macam boleh dikatakan feeding spoon lah. Semua benda pun kita hanya training, perform kan. Lepas tu training je lah kat situ je kan. Tapi kau nak kena keluar dalam usia 27 tahun tu, baru kau nak kena urus semua sendiri tu. Tapi setakat ni kita tengok memang kau manage well lah. Tapi dibantu jugalah dengan apa ni, isteri semua tu lah kan. Isteri tu teman baik Gosifir. Teman dia. Alhamdulillah lah. Semua dimudahkan je lah. Betul. Nampak susah kan. Tapi sebagai seorang Islam, kita berserah je lah. Kan? Mungkin ini jalan yang terbaik. Jangan fikir yang belakang, kita jalan depan je. Kita sebelum ni kita borak-borak, masa tu macam kau dikenali je. Macam sekarang ni kita boleh cakap yang kau sekarang ni tengah, orang kata tengah bukan setakat mencipta nama lah. Orang kata tengah nak membuktikan sesuatu. Kita tahu kau ni macam orang kata pair yang belakang Aaron Wee kan. Pair pengacau je orang kata. Macam mana boleh tiba-tiba naik? Turning point dia tu kat mana? BSC kot. BSC tahun lepas. Okay. Start situ kita banyak buat offset lah masa tu kan. BSC tu waktu tahun lepas tu tengah raya kan? Memang tengah first day raya. First day raya? First day raya. Aku ingat lagi Din, waktu tu aku pun kat dalam lagi. Lepas tu masa tu kau cakap macam, aduh, kau masa tu baru lepas kahwin kan. Kau cakap, inilah tahun pertama nak raya dengan bini kan. Lepas tu ada tournament. Macam adalah rasa macam, yelah benda pun tengah tak perform waktu tu. So boleh cerita sikit waktu tu? Dia malas teramat sangat lah kan. Sebab sebelum tu pun baru seminggu 2 minggu sebelum lepas Swiss Open kita pun kalah kan. Kalah, tak perform. England pun kita tak perform. Jadi macam bagi aku, aduh, buang masanya pergi kan. Pergi kalah lagi, raya tak dapat, apa tak dapat kan. Tapi kena pergi ke lah. Kena pergi lah kan. Paksalah berkorban juga kan. Tak dapat raya tahun lepas. Sampai sana pun, walaupun dah sampai sana, first round dah lawan Sesongje kan. Draw kau waktu tu tough ke? Tough. Masa tu kan. Jadi aku tengok draw macam ni. Tengok esok flight balik. Boleh lah sempat raya ni. Kan. Dia sampai tahap macam tu lah kan. Punya malas ni tu lah. Punya malas. Tahap malas gila lah. Tapi alhamdulillah rezeki tu tak tahu lah. Tiba upset kan. Setiap round memang opponent yang tough lah semua kan. Sampai final. Itulah turning point dia kan. Okay, lepas tu kau dah orang kata start daripada BSC tu, kau dah rasa kau dengan Afir ni macam boleh menang dengan diorang ni. Waktu tu kan macam Sesongje apa semua ni kan macam susah nak dikalahkan lah. And masa tu aku ingat lagi tengah raya, ada TV kita buka tengok kau main apa semua. Menang kan. Menang dalam final. Champion nak masa tu kan? Final kan? Final. Kalah dengan siapa tu? Kalah dengan Wan Chang dengan Waikeng. So bila lagi tu start kau yang macam macam mana boleh tiba-tiba champion back to back tu? Start dari Japan Open lah. Last tournament sebelum aku keluar BM. Sebab mungkin masa tu aku dah enjoy lah. Dah tak ada pressure apa-apa kan.
dah last tournament aku dekat national BM. team tu kan. Start situ lah turning point, memang lebih konsisten lah. Untuk setiap tournament macam tu. Bila aku dah banyak menang top-top player tu, dia naikkan lagi confidence aku. Dulu aku macam banyak tertanya-tanya kan, boleh ke aku sampai kat level ni kan. Macam walaupun aku training teruk kan, hari-hari, tapi macam confidence tu tak ada. Macam 50-50 je kan. Bila dah sampai aku dah boleh beat diorang semua tu, confidence aku dah kat sana. Aku tinggal maintain je. Sebab aku percaya yang aku punya skill apa semua ni dah sampai kat situ. Okay Din, kita semua orang tahulah kau letakkan Muhammad Hassan ni sebagai idola dalam sukan badminton kau. Sejak bila kau dah minat Hassan ni, Muhammad Hassan ni? Mana lama lah aku minat dia. Mungkin sejak sekolah boleh katakan lah. Sebelum dia partner dengan Indra Setiawan. Ya. Masa tu dia tengah partner dengan apa? Bona Septano tu. Masa tu dia tak adalah famous sangat masa tu belum lagi. Tapi aku minat cara dia main. Okay. Gaya dia main kan. Dengan smash dia apa semua. Dengan gaya body language dia semua tu kan. Macam sama dengan kau lah. Macam kena dengan kau lah. Macam kena. Mungkin masa tu belum lagi aku macam tu kan. Tapi bila aku banyak tengok dia main apa semua, dia macam automatik terikut. Macam tu. Okay, lepas tu bila kau kat peringkat antarabangsa, kadang kau ada satu tournament dengan dia apa semua kan. So kadang-kadang kau nampak lah dia kan apa semua. Ada benda-benda yalah, selain daripada kita ikut dia secara permainan dia apa semua, benda-benda lain yang kau rasa macam okay, dia memang idola aku lah, yang kau minat dia macam tu. Mungkin sebab kita sesama Islam lah. Dia punya sopan santun dia tu. Walaupun dia top player, tapi masa tu walaupun aku masih kat bawah dia, dia baik. Dia macam mana dia tegur. Rendah diri. Rendah diri lah, sangat rendah diri lah. Lepas tu dari segi dia, walaupun dia top player tapi dia masih mengikut syarat apa? Syariat Islam. Syariat Islam lah. Itu lagi jadikan dia idola aku lah. Sebab apa? Aku pernah juga masa tu dulu kita pergi macam ada satu liga kat sini kan. Satu tim dengan Hassan Setiawan ni juga kan. Memang diorang ni walaupun orang kata dah satu level yang beza, tapi macam masih lagi tegur kita baik kan. Macam masa training pun macam orang kata tak adalah macam nak main-main ke apa ke kan. Just bagi nasihat yang baik kat kita. So memang dia tu memang sepatutnya digelar sebagai legenda lah. Okay Din, apa ni Gozife? Orang dia macam mana? Kau dah bertahun partner dengan dia. Orang dia rajin lah. Orang tahu lah dia rajin. Training, masa tournament semua dia memang rajin lah. Tu memang rezeki aku lah dapat partner yang rajin lah. Dia tak banyak cakap kan? Dia tak banyak cakap untuk orang yang luar lah. Mungkin dekat suka-suka kita, dekat kawan-kawan, dia banyak juga cakap. Banyak je, kadang kelakar juga. Banyak borak juga dia tu. Kalau kau dengan dia selalu, kalau macam dah nak tournament kan, macam contoh besok nak main final ni kan, kadang-kadang kan kita macam ada borak macam mana nak main ke esok ke apa. Kau dengan dia ada ke benda-benda macam tu? Tak adalah, memang tu memang kita kurangkan lah. Aku pun dah discuss dengan dia macam tak nak sangat terlalu banyak sangat idea. Okay. Yang penting kita masuk tu game kita jalan dulu, sebab memang dah biasa kan. Okay. Partnership dah lama, kita tahu macam mana rotation apa Afiq buat, aku kena jaga mana apa semua kan. Cuma sebelum masuk court tu lah, betul-betul dah warm up apa semua tu, discuss sikit apa macam mana nak main. Situation court, ada angin laju ke, shuttle laju ke, mungkin kita boleh main no lifting ke, ataupun fokus kepada defend dulu. Macam tu lah, benda-benda sikit-sikit je. Benda teknikal tu sikit je, tak banyak. Bila dah start main tu
baru kita macam first kita masuk, Main kita dulu. main kita punya game dulu. Tak jadi baru kita tukar. Okay. So kadang-kadang kan macam kita normal kan dulu satu bilik apa semua. Tapi makan semua sekali lah. Tak juga. Tak juga. Makan kadang dia makan dengan Geng-geng dia lah. Ada. Aku nak pergi cari makan pun susah. Nak kena cari kedai ni kat luar negara kan susah nak cari yang halal apa semua kan. Jadi biarlah dia jalan yang senang. Okay. Aku kadang nak mencari tu dah payah. Takkan So dia nak korang ni pergi tak adalah macam jenis yang kata makan sekali apa tak. semua borak banyak tak adalah. Kalau kat bilik pun dia memang kenyakkannya. Tak ada. Tak ada lah. Apa yang lah gabut dengan dia? Aku dah cakap tak ada lah mandi sekali apa. Macam alkohol lah. Okay. Tapi macam tapi aku tengok kau dengan dia ni satu orang kata karakter yang dua-dua pun macam sama lah kan. Yang kata cakap banyak pun tak banyak kan. Tapi orang yang macam yang rapat tu tahu kan. Memang sebenarnya orang yang fun kan. Banyak je cakap kan. Suka je orang kata Afif tu suka je kutuk-kutuk kacau-kacau orang tu. Boleh tahan juga. Betul. Apa ni apa yang kau rasa istimewanya Afif ni pada kau? Dari segi permainan dia apa semua tu. Dia memang macam aku ada kelebihan untuk attack kan. Dia punya kelebihan memang front court dia laju lah. Dia punya intercept bola tu buatkan aku lagi mudah kat belakang untuk attack. Dia set macam walaupun orang dah net dia boleh net lagi. Dia berani lah ke depan. Orangnya berani kan. Okay, selain tu kau punya teammate lah. Macam Erin Chia Sowi, Teo Yi, Ong Yusin, Man Wei Chong, T Kaiwun, Arwan Arif, Chong Hon Jen, Haikal semua ni kan. Semua ni ada kelebihan masing-masing dia ni kan. Yang kau rasa. So antara banyak-banyak pair ni kan, banyak-banyak individu ni, kau rasa siapa yang kau rasa macam special lah dia punya game apa semua? Aku rasa semua special lah. Tapi tengok kadang-kadang kita lawan setiap pair lain-lain. Ada yang ngam, ada yang tak ngam dengan kita punya game. Tapi aku rasa yang susah aku nak main mestilah Aaron Wee lah. Aaron Wee sebab yelah nak cakap apa, diorang pun result dah banyak kan. Diorang pun confident level, top pair diorang. Diorang tak senang nak mati bola, tak ada nak mistake, simple mistake apa semua. Defend diorang semua bagus, skill, ada speed, ada power, semua cukup complete semua. So Wee, kau rasa pemainnya macam mana? Pemain dalam court, luar court? Dalam court. Kat luar court dia nak main apa? Dalam court, front court and dia punya skill yang kita tak boleh nak imagine. Tiba-tiba dia boleh pukul bola tu walaupun dah susah, dia tiba boleh pukul sebelah sana. Macam tu. Tiba bola macam ni dah susah, dia boleh cross. Macam unexpected. Unexpected. Betul. Okay, baik. Hampir 2 tahun setengah sebelum ni, masa tu nama kau tak adalah cukup besar macam sekarang ni kan. And kau pernah cakap yang kau adalah harapan pada mak bapak kau untuk bawa dia orang pergi haji apa semua. And adakah benda tu dah tercapai sekarang? InsyaAllah tercapai lah. Plannya dah jalan. Okay. Tinggal tunggu masa je lah. Tinggal tunggu masa tu sampai, mungkin insyaAllah lah tahun ni akan tercapai lah. Alhamdulillah lah, rezeki dia tak kacau pun. Sebenarnya lagi Marif. Lagi santai Tahu ambil kat sini Okay, boleh sambung minum semua kan. Ayah tak ada. Jangan syuting jap. No problem. Masih Marif. Pandai aku. Masa dalam ada career sebagai seorang atlet ni. Assalamualaikum.
Okey, Arif, apa Roger? Amin pun sekejap lagi balik. Okey. Okey. Tapi dah. Okey, baik. Assalamualaikum. Lagi tak balik. Ada aku terajang motor dia. Okey Din, ada setengah pihak yang berpendapat atlet ni kalau boleh elakkan berkahwin dulu sebelum kerjaya atlet dia ni habis. Dia kata mungkin benda tu akan bagi kesan pada kita punya performance. Tapi kau buktikan yang benda tu salah dan benda tu tak mengganggu pun prestasi kau. Apa pendapat kau tentang setengah pihak ni? Balik pada agama lah kan. Pegangan aku kalau ada rezeki tu mana-mana pun ada kan. Jadi bagi aku lepas aku kahwin tu rezeki murah lagi rezeki aku tu. Aku bagi aku tak kacau pun benda-benda kahwin ke apa ni. Sebenarnya hidup aku lagi teratur. Makan minum ada orang jaga. Lagi tambah lagi aku punya macam semangat matlamat aku tu Lebih aku, jelas. Lagi jelas. Aku dah tak ada nak enjoy ke kan. Sekarang fokus aku kepada family aku. Aku lagi sekarang aku tambah lagi lepas anak aku lahir ni, lagilah aku punya semangat tu lagi naik. Lagi fokus aku kat training tu lebih apa semua kan. Jadi jangan takutlah nak kahwin ke apa ni. Kita hanya mampu nak usaha je kan. Rezeki semua Allah yang tentukan. So kau menafikan sekeras-kerasnya pendapat tu lah. Sekeras-kerasnya. Jadi aku ambil nasihat tu. Kahwinlah kalau kahwinlah. Jadi benda tu sebenarnya betul-betul berlaku kat hidup kau lah. Aku dapat tengok lah. Aku sebagai kawan ni tengok jelas kau lepas kahwin. Allah tu dia bagi tu orang kata betul-betul tepat pada masa dia. Kalau dia mungkin bagi kau, kalau dia bagi kau benda-benda tu apa yang kau dapat sekarang ni sebelum kau kahwin tu, mungkin kita jadi orang yang lebih teruk. Mungkin aku hanyut. Hanyut di apa ni mengikut arus. Kau kena kahwin lah ni. Mungkin. Mungkin sebab tu kau tak kahwin. Tak juga. Dia tengok persekitaran kalau kita kawan dengan orang macam ni. Sekarang ni kan aku pernah baca satu artikel tau. Sukan ni dia dah jadi satu medan dakwah yang bagus. Aku sedar benda ni lepas tengok apa boxer Khabib. Kan? Macam mana dia berdakwah melalui sukan. Dan benda tu banyak bagi kesan pada orang ramai. Termasuk orang muda kan. Sebab kadang orang kata macam bersukan ni tak bagus lah apalah kan. Tapi setakat ni kan kalau kita tengok dekat media sosial lah kan, orang panggil kau Din Masjid lah kan, dengan tingkah-tingkah laku yang kau buat apa semua tu. Pada aku sebenarnya benda tu yang patut kau teruskan. Itu contoh yang kau ambil daripada mungkin Muhammad Hassan sendiri. Betul kan? Jadi aku harap benda tu kau dapat teruskan. Macam tu kita menjemputlah Muhammad Hassan. Jadi kita jemput Muhammad Hassan. Sebab hari tu aku pergi Kelantan. Ada satu je macam tengok ada budak muda main kan. Kita tanya siapa idola kan. Izzuddin Romsani kan. Dekat setiap sudut penjuru sekarang, setiap satu negara ni kadang orang muda minat kita tanpa kita sedar. Tengok kita minat kita kan. Macam mana kau minat dengan Muhammad Hassan tu, kau tengok tu apa semua tu kan. Dan boleh bagi kesan yang baik pada pemain muda, anak-anak muda sekarang lah. So, Din, target kau sebenarnya untuk tahun ni ataupun tahun-tahun mendatang, apa sebenarnya yang kau nak? Sekarang dah umur dah 28 tahun. Kita career badminton ni tak panjang. Kita tak ramai pun yang boleh jadi macam Hendra Setiawan, umur sampai 40 tahun boleh main lagi. So apa yang sebenarnya dalam ada beberapa tahun ni, apa yang kau nak sebenarnya? Okay, aku punya target first mestilah Olimpik dia. Olimpik tu memang paling memang dari kecil lah. Apa aku target Olimpik. Mesti nak hadiahkan satu gol lah untuk Malaysia kan. Tak kisahlah emas pertama ke. Tak kisah emas pertama, tapi dari diri aku sendiri aku nak ingat tu.
Tapi tu dalam masa 3 tahun lagi. Jadi aku untuk masa jangka pendek sekarang, untuk tahun ni aku target All England dengan World Championship. Kalau bab ranking tu, kalau aku perform baik, automatic ranking aku akan naik. World number 1. Oh no. So adakah benda tu untuk jadi pemain nombor 1 dunia tu pun salah satu target kau juga? Kalau nak completekan dalam aku punya Career badminton. career badminton tu, at least sekali lah kena world number 1. Dapat seminggu pun jadilah. Betul? Betul. Jadi tapi itu bukan target utama lah. Yang penting pencapaian tu yang aku nak. Betul. Setiap tournament big major tournament tu aku nak jadi juara. Jadi dekat dalam sukan ni, kita ada banyak champion yang jadi juara. Tapi yang jadi orang kata legenda ni tak banyak. Dengan platform ni dah alang-alang kau dah kat sini. Bukanlah sekadar untuk menjadi juara, tapi kita kalau boleh kita nak kau boleh jadi legenda badminton Malaysia satu hari nanti. Amin. Amin ya rabbal alamin. Jadi mungkin ada sikit pesanan kau ataupun kau punya pesanan ikhlas lah kepada peminat-peminat yang sentiasa sebenarnya kita tak tahu Din. Orang kat rumah yang komen ni, ya Allah doakan kau. Yang sampai memang kata support tu beria, menunggu sampai tengok sampai tengah pagi padahal esok kerja. Kalau kau main kat Eropah tu tunggu sampai nak tengok sangat. Kadang orang-orang ni kita tak kenal Din. Kau tak kenal kan? Tapi ada. Jadi apa kau punya pesanan pada insan-insan ni? Saya nak ucapkan terima kasih lah pada semua yang ikhlas menyokong saya dan Gosife, yang banyak mendoakan kejayaan kami. Walaupun masa menang ke kalah ke, selalu support kan. Jadi ada apa-apa ucapan? Benda dah letak. Ucapannya ni lah, mungkin sedikit nasihat lah, Okay. ataupun remind untuk diri sendiri dengan kau sekali. Okey. Mungkin setiap apa pun yang kita buat mesti ada liku-liku lah. Okey. Kadang ujian tu yang nak kuatkan kita lagi. Memang macam proses untuk aku sampai tahap ni pun lama sangat. Memang kau pun tahulah susah. Betul. Macam mana susahnya kan. Tapi ni rezeki aku, Allah pun memudahkan kan. Jalan untuk aku. Yang penting kita jangan pernah mengalah lah. Walaupun berapa lama pun, ambil masa tu. Selalu ujian yang hebat ni untuk orang yang hebat. Betul Din. Kan? Kalau dia takkan uji kita luar lebih daripada kemampuan kita. Usaha doa, kita tawakal je lah. Betul. Sebab kalau tak kuat, kau mesti akan give up tengah-tengah jalan tu. Tengah-tengah orang kecam, tengah ni ada masalah-masalah tu kau akan macam malas lah. Kan? Tu maksudnya kita tak cukup orang kata bersangka baik. Mungkin support system aku kuat lah, like family, Okay. wife semua kan. Tu yang cakap jangan give up lah. Steady lagi, kuat lagi. Din, kau ada 8 orang adik-beradik kan total 7 lelaki, 7 lelaki, seorang perempuan. seorang perempuan. Aku membesar tengok kau ni adik-beradik lelaki banyak. Kan? Jadi memang orang kata kalau bergaduh dengan adik-beradik kat rumah apa semua daripada dulu tu biasa lah kan. Jadi itu pun macam salah tu faktor kau jadi macam kuat juga mental kau tu. Mungkin lah, biasalah gaduh-gaduh manja adik-beradik. Tapi abang-abang kau semua yang lain tu kau nak bongsu kan. Semua bagi support system yang bagus Memang tu support system paling kuat lah untuk aku kan. Walaupun kadang aku tak percaya dengan diri sendiri, tapi dia orang percaya tu yang buat aku lebih kuat lah. Adik-beradik kau yang badminton apa orang? Nah itu kan semua main. Okey. Tapi yang betul-betul serius 2-3 orang lah. 2-3 orang lah. Jadi yang ni semua ni diorang bangga lah dengan kau sekarang ni kan. Aku mewakili jutaan rakyat Malaysia lah. Betul. Mendoakan kejayaan kau dan pasangan lah Gosife. Kita harap pemain-pemain badminton negara kita ni dapat orang kata menyumbang satu. Kadang kita tengok macam semalam kan Manti champion Indonesia Master kan. Sekarang ni kita ada persaingan-persaingan tu.
Aku suka tengok benda tu lah. And aku rasa kau sebagai pemain pun kau ambil benda tu sebagai benda yang positif. Satu persaingan yang bagus. So benda tu yang buatkan kau akan lebih bekerja keras. Tak rasa dalam suatu kedudukan yang selesa. Kita ucapkan selamat maju jaya. Selamat orang kata bermain dengan lencana negara di dada lah. Terima kasih. Terima kasih banyak Nur Izzuddin Romsani. Satu perbualan yang hebat. Terima kasih datang ke rumah kayu. Rumah ni bapak aku ni renovate. Tahu. Bapak aku dia jenis Oh, suka aku main tahu. kayu-kayu. Okey dia ni. Okey. Dia director. Okey, semua dah cover. Dah cut. Alright. Shoot sikit ni. Alright, sampai rojak sampai. Baik Apa kau bagi ni? Ada apa? Rujak petir tu. Rojak petis Nampak? Rojak petis ni. Kata tak sini. Kita baru promote rojak petis. Aku dah blank. Apa lagi ya? Walaupun sebelum ni aku macam ada struggle sikit apa semua. Okay. Okay, 3, 2, 1, action. Kita berbalik kepada agama lah. Aku sendiri pun menafikan sekeras-kerasnya pendapat tu. Ada setengah pihak tu yang kata apa ni, atlet ni kalau boleh jangan kahwin dulu. Akan ada komitmen lain. Dia tengok apa yang kau ambil daripada benda tu pun. Kalau kau ambil benda tu sebagai bebanan lah. Takkan kita nak against benda tu. Kan? Lepas tu nanti kita akan didedahkan dengan orang kata banyak perkara yang tak baik. Kita buat benda yang tak baik. Itu pun boleh lagi merosakkan sebenarnya. Kan? Kalau kita rasa kita dah orang kata kita ambil positif benda tu.